lần tìm tổ cái ra cái nhà này. Tên anh tìm cái lệch sẽ là tâm nè. Anh sẽ hãy rịp lệ nhìn nhận nè. Đúng ngồi rồi cô bà cơ bà kì. Chà, cái tôi lo bố kia đó chị ạ. Chị lê rồi bà kì. Cảm ơn anh nè. Buat kuah ni saya pun lalai nih. Lumbu mesti eh, mantai ya na urnya pal. Siapa lagi sing mui? Saya tak mahu nak sisir tu mana mending dia. Wah, tak tahu mule. Iyo ay. Tapi ni malam tiada kau bayi di ntar gitu tiada kita. Iyo. Eh, dia ni mau turun deh. Kau elik sesuatu Samsung. Mata buku mesti. Mana milih buku teh? Wah, mana milih buku teh? Kau elik serakah Samsung raka? Yang ikalik. Tak susutin mamu ya? Iyo. Yang ke? Pintar lo nak budak eh, dah dua hari aku le. Di mata eh pintar lo nak. Wah, aku bang buku le. Iyo. Kamu, kamu. Wah, dikunci le. Beli kunci le. Bila bagian di sana dite. Pula kapan lah? Tak hari ini lo. Pula nak. Tanta, dia dah kunci motor ni. Laki buku pak. Wih, mana ya? Eh, om ya balik. Sorry, tante. Oh, om. Apa? Kunci motor mi, om. Lagi bawa apa? Nde. Gila. Bawa apa ni, om? Gila ni, om. Sorry, mengganggu le, om. Ya, bawa kuni ya. Mereka dulu, teh. Bisa pakai aplikasi nalan. Mereka buka di tren, teh motor. Oh, ini pelik, nah ya. Pakaiannya pelik, anu. Pola. Buka di galerin, nah. Lengkap siapa aplikasi, nah. Wah. Tak enak kan ada MT tambuh guna les cuy. Beli muka ya lah kuban. Cara kita masak motor. Kau elek serak tiap Samsung lah. Kau elek sih kau mati enak lah. Kau yang kau potong satu lah pakai mak cross. Apa kita malah mak anu mak adventure kau pangte. Di cara ke SMK nanti eh. Om, di cara ke SMK nih. Om, SMK om. Asyik tangkin nih. Oh iya om. Okey. Pasen. Tangka mia. Tangutan der ka amtoro. Hai. Hai, teru ka pulek tandai. Ah, baga ki dombo ko motor ning tandai. Hai, mangimpir ap sama menara amtoro. Ta dorong bang mia. Ya, mu. Ah, mu. Ka bing itu senter ki. Mari. Dorong it. Te yang ko to ki sa motor. Ek si mereka. Ta dorong bang ti mangi. Ki sa motor. Ki mali pa om. Mungkin na luar apa ni tu kunci kunci na aku rasa kubah kita yang tor okay ah yang tor kubah kita. Di buku ini aku balik.